sepanjang operasi jalan, sebanyak 136 notis telah dikeluarkan dan sebanyak 3 buah kenderaan telah disita, iaitu 2 buah motosikal dan 1 kereta. Dan secara keseluruhannya, sebanyak 745 buah kenderaan telah diperiksa. Okey. Jadi jenis kesalahan yang telah kita dapat kesan, yang pertamanya lesen kenderaan motor ataupun LKM tamat tempoh. Yang keduanya, tiada lesen memandu. Yang ketiganya, cermin gelap. Dan yang keempatnya, nombor pendaftaran yang tidak mengikut spesifikasi. Okey, manakala Jabatan Imigresen Malaysia pula telah membuat 8 pemeriksaan yang melibatkan 1 warga negara Bangladesh, 3 warga negara Pakistan, 3 Indonesia dan 1 lain-lain. Bagi agensi anti dadah kebangsaan pula, telah menjalankan ujian saringan di mana terdapat 1 kes positif, iaitu lelaki Melayu berusia 20-an di mana beliau telah dikesan menggunakan dadah, iaitu metamfetamin dan juga ganja. Manakala bagi Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT pula, sebanyak 190 buah kenderaan telah diperiksa dan 49 notis telah dikeluarkan. Manakala bagi Pos Pakuan pula, sebanyak 15 buah bas dan 24 buah lori telah diperiksa pada malam ini. Jabatan Alam Sekitar pula telah membuat 17 buah pemeriksaan kenderaan dan juga telah mengesan 7 kesalahan yang telah dilakukan oleh kenderaan yang telah diperiksa.